mempertemukan kita dalam majlis ilmu lagi untuk sama-sama dapat kita memperingatkan diri kita, mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menginsafi atas segala dosa-dosa yang telah kita lakukan, bersiap sedia untuk menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Kita membaca kitab Iqtarabatis Sa'ah, kiamat sudah hampir tiba. Ini semuanya adalah sebagai persiapan kita, bukan setakat kita nak tahu dan nak faham ceritanya saja. Semua persiapan untuk kita, apa yang kita akan hadapi dalam waktu terdekat, apa yang kita akan hadapi dalam waktu kini sekarang ini. Kita kena tahu, kita kena sedar bahawasanya kita senantiasa di dalam program dan projeknya iblis dan kuncu-kuncunya. Jadi kalau kita tak tahu macam mana, jangan kita tak baca hal ehwal perkara-perkara gini, sedangkan mereka dah baca hal ehwal kita senantiasa. Iblis dan kuncu-kuncunya dah baca hal ehwal kita senantiasa. Kita kenalah tahu perkara-perkara ini, kita hidup dalam perkara ini, kita nampak nanti perkara ini semua. Dan kalaulah kita nak besar tu, semalam baru kita baca satu hadis ya, seorang badui daripada kitab Syama'il. Badui tanya sama Rasulullah tentang Dajjal. Kalau dia lapar sangat sampai nak mati, dia makan lagi makanan Dajjal, tapi kemudian lepas tu dia kata, wahai Dajjal, aku ni beriman pada Allah, aku tak beriman pada engkau. Bermakna badui ni dia tahu bahawasanya kalau apa makan saja pemberian Dajjal, terus bermaknanya beriman itu dah pindah kepada Dajjal. Na'udzubillah. Tapi dia bilang, pada aku lapar dan aku mati, baik boleh tak aku makan? Rasulullah ketawa dengar cakap dia tu. Rasulullah bilang, jangan kau makan. Jangan kau makan. Namun yang akan mengenyangkan kamu ialah Allah Subhanahu Wa Taala, sebagaimana Allah Taala kenyangkan orang-orang mukmin. Ya. Jadi jangan kau makan, jangan ambil. Roti pun jangan makan. Roti yang diberi itu, roti apa hukumnya? Roti halal kan? Roti pun jangan ambil. Roti jangan ambil. Dan dia punya kesannya itu apa? Bawa pada mati. Kurus kering bawa pada mati. Dan ambilnya hanya sekeping roti. Biar mati, asal jangan makan roti. Asal jangan makan roti dia. Sampai begitu. Sampai roti pun tak dibenarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan tak bermakna kalau kita dah ambil barang dia walau sekeping roti sekalipun, iman kita akan berpindah kepada dia. Na'udzubillah min dzalik ya. Begitu. Dan yang bermalasaan di sini kita nak bincangkan ialah apa? Ini badui hidup zaman Nabi, Nabi depan mata dia masih tanya tentang Dajjal macam mana, tentang akhir wal Dajjal macam mana. Kalau dah zaman Nabi, Nabi ada depan dia tanya begitu, sekurang-kurangnya lepas wafat Nabi kan ada Sayyidina Abu Bakar, ada Sayyidina Umar masih safe juga kan. Dia dah bimbang, dia dah tanya, dia dah bersiap sedia. Agak-agak zaman kita tak perlu siap sedia ke? Zaman kita masih jauh sangat ke? Zaman kita masih selamat sangat ke? Oh, kita dah lebih dekat lagi. Kita kena lebih panik daripada badui itu. Dan kita di-offer bukan hanya dengan roti, dengan berbagai-bagai perkara lagi. Sedangkan ancaman bagi kita bukan mati. Belum mati lagi. Hanya sedikit tak selesa saja, kita sudah macam-macam. Nanti akhir zaman dia kasih hanya dia kasih kita sedikit takut saja, kita dah punya cemas dia. Allah. Bukan roti saja kita terima daripada dia, nanti berbagai-bagai kita akan terima daripada dia. Maka kita perlu kaji, kita perlu lihat apa tentang perkara-perkara gini supaya kita tahu situasi dan keadaan. Jadi kita berlindung senantiasa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Senantiasa minta pemeliharaan Allah Subhanahu Wa Taala. Senantiasa merasa takut kalau ditipu oleh syaitan, iblis dan kuncu-kuncunya senantiasa ya. Dalam keadaan ini kita kena senantiasa berjaga, tu namanya waspada. Jangan suuzan dengan iblis. Kau tak boleh suuzan ke? Iblis tu musuh. Allah Ta'ala mengatakan ambil dia jadi dia dengan sebenar-benar musuh. Adu wa mubin, musuh yang nyata, musuh yang sebenar-benarnya. Maka perlakukan dia dengan sewajarnya sebagai satu musuh ya. Maka kita senantiasa berwaspada terhadapnya ya. Jangan kita terlampau baik sangat dengan manusia, kita boleh suuzan. Dengan iblis pula senantiasa nak husnuzan. Tak boleh ya. Kita walaupunlah kalau taruhlah kau nak husnuzan dengan dia pun, tetapi kau kena sandarkan kepada Allah Ta'ala, kau tak lapiadakan ya. Sambung kita baca kitab sampai muka surat 34, 54. Segala kesenangan hidup akan ada bersama dengannya dan benda-benda yang beku akan mematuhinya. Subhanallah ya. Kesenangan hidup ada dengannya. Jadi kalau kita bilang kesenangan hidup ada dengan dia, makan, minum, segala keselesaan semua ada pada dia. Sebab itu Nabi bilang ya, hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Cinta dunia itu adalah punca segala keburukan. Pada zaman Dajjal, dia tak offer kita dengan maksiat tu. Dia tak offer kita dengan joget, dia tak offer kita dengan dadah, dia tak offer kita dengan menari. Dia offer kita dengan keselesaan hidup aja. Kita suka selesa hidup, kita suka comfortable hidup, kita suka mewah hidup, kita suka bangga hidup dan tak boleh bercerai sikit aja pun daripada kesedapan kita, keselesaan kita, terus masuk dalam perangkap dia.
Setengah orang pula bertanya ya, semua orang pula bertanya sama kita kadang ustaz macam mana saya dengar Dajjal dah dekatlah, fitnah perang lah dekatlah begitu gini. Nanti zaman Dajjal ada kemarau, ada lapar. Ada orang bilang tak biasa kita dengar orang cakap ya, kalau kau perlu belanja, kalau kau ada duit, kau perlu belanja 100,000 pun tak apa. Kau bikin gudang, kemudian kau gudang yang kukuh, kau isi dalam tu makanan-makanan yang sepatutnya untuk kau nak beranak, canned food lah yang boleh tahan dalam berapa tahun, paling tidak boleh tahan 3 tahun, mineral water lah semua, yang jadi engkau selamat. Jadi kalau apa-apa semua kau ada bekalan. Dia tanya, perlu tak Ustaz? Jadi orang ada duit lah. Saya bilang jangan. Ketika itu, yang nama mukmin sempit dan lapar. Yang nama Dajjal senang dan mewah. Senang dan mewah. Dan kau sedang nak prepare untuk jadi senang dan mewah, apa maksudnya? Yang nama mukmin memang sempit dan lapar dan memang dalam ujian. Pihak Dajjal memang senang dan mewah dan cukup segala-galanya. Engkau bersiap untuk senang dan mewah, tu ciri-ciri siapa tu? Ciri-ciri mukmin ke ciri-ciri yang bukan mukmin? Ciri-ciri yang bukan mukmin, kau sedang bersiap sedia untuk menghadapi situasi yang begitu, baik, dan ada manfaat ke apa yang kau simpankan? Kau simpankan satu gudang penuh, banjir, habis. Sekejap, sekelip mata je banjir, semuanya habis semua. Ha? Dimasuk tikus, habis semuanya. Kalau tak masuk tikus, tak masuk banjir pun kau mati. Kau tak ada manfaat, kau ada benda yang sia-sia. Ataupun, kalau betul lah barang tu dapat sampai bertahan, sampailah suasana huru-hara, kau ada makanan simpan untuk ahli keluarga, bekalan untuk 3 tahun, jadi anak kau tak lapar, isteri tak lapar. Tapi mukmin jenis apa kamu? Jiran kamu lapar, dalam kampung kamu lapar, kamu ada simpan barang satu gudang, kamu nak hanya untuk family kau, itu kan nama mukmin nafsi-nafsi kah? Ha? Boleh biar simpan makanan satu gudang dengan syarat apabila timbul huru-hara, buka gudang anda. Semua wahai saudara, ambil, nak ambil apa, nak ambil Maggi, nak ambil sardin, nak ambil apa, nak ambil apa, segala makanan-makanan dalam tin, ambil. Setengah hari dah habis makanan kau. Tak apa. Kalau gitu tak apa juga. Itu tak apa. Segudang pun tak apa. 10 gudang pun tak apa kalau begitu. Ya. Untuk mukmin. Tapi kalau untuk anda sendiri anak beranak, nanti anda belum habis makan, dah tahu stok datang tambah lagi pasal anda punya tahu tak nak lapar. Nak akan senang. Anda pun tengok, nanti anda tengok makanan anda dah merosot. Tata ada orang hantar stok lagi. Ini bekalan untuk anda. Nasib baik ada replenish, isikan balik semula. Siapa yang hantar tu nanti? Pasal anda dah tak boleh berpisah dengan kelaparan, tak boleh berpisah dengan keselesaan dan kekenyangan, anda mesti nak begitu, nanti anda punya badan dah lebih daripada cukup pada orang lain. Anda akan ketika itu anda tak akan ambil daripada Dajjal satu-satu. Kerana kerakusan anda lah anda akan minta sama dia juga. Anda tengok seperti sardin dah habis 20, beras dah habis 10 paket. Lagi macam mana ni kalau habis macam mana, nampak suasana gini. Anda mulai panik ya. Nanti makin anda akan ada pula yang hantarkan anda. Anda kalau nak replenish barang anda, tengok inilah bijak yang anda lakukan. Tengok orang lapar, anda punya keluarga semuanya kenyang. Kami boleh top up anda punya simpanan stok makanan. Ketika itu anda punya tamak akan membawa anda kepada kebinasaan untuk anda ikut dia nanti ya. Na'udzubillah min dzalik. Serah sama Allah Taala. Rasulullah cakap sama badi itu, nanti Allah akan kenyangkan kamu sebagaimana Allah Taala kenyangkan orang-orang mukmin. Allah kenyangkan orang mukmin, macam mana Allah Taala kenyangkan orang mukmin? Dengan baca subhanallah, kenyang. Satu subhanallah adalah lebih daripada dunia dan isinya. Subhanallah sudah boleh kenyang. Macam mana Allah Taala kenyangkan orang mukmin? Dengan dia tahan puasa, dia reda, kenyanglah dia. Macam mana Allah kenyangkan orang mukmin? Lapar, dahaga, mati. Begitu masuk barzah dihidangkan makan, kenyanglah dia. Allah kenyangkan mukmin tak kurang cara Allah Taala nak kenyangkan orang-orang mukmin, dan bukan hanya di dunia saja Allah Taala kenyangkan orang mukmin, di akhirat juga Allah Taala kenyangkan orang-orang mukmin. Maka jangan rakus dengan segala kesenangan dan keselesaan di dunia, jangan temahak istilahnya. Nanti kau Dajjal tawarkan macam-macam pun, kita akan hendakkan juga ikutkan Dajjal punya kerenah. Na'udzubillah min dzalik ya. Segala kemewahan ada pada mereka. Sebab itu sifat suka cinta dunia tak bagus ya. Nak mengajar, nak apa pun biarlah lillahi ta'ala. Janganlah kita nak glamour, janganlah kita nak tengok nama, janganlah kita tengok nak ada kelas, jangan tengok kita nak gitu. Itu semua tu menarik. Apa yang jadi cinta dunia tu semua tu menarik kita kepada apa? Kepada dunia dan berpaling daripada Allah Ta'ala. Baik. Sebelum kemunculan Dajjal, dunia Islam akan diuji oleh Allah Ta'ala dengan kemarau panjang selama 3 tahun berturut-turut. Ya. Tahun yang pertama, air hujan kurang 1/3 daripada biasanya. Tahun kedua, hanya turun 1/3 seperti biasanya dan 2/3 kurang. Tahun ketiga, tidak ada hujan langsung. Kita kena faham, kemarau ini tidak semestinya
Dajjal keluar, Mahdi keluar dulu baru Dajjal. Tidak semestinya Mahdi dah keluar dan perang besar akan berlaku sebelum Mahdi. Jangan sangka semuanya tu, sekuennya tu one after another. Mungkin overlap. Mungkin overlap. Mungkin sebelum perang kemarau sudah datang dahulu. Jangan kita sangka akan perang, sengsara, mukmin kena bully. Mahdi pun datang, tenang sedikit. Dalam Mahdi kemarau, baru Dajjal keluar. One after another. Lepas satu-satu. Tidak, dia boleh jadi semuanya serentak. Boleh jadi semuanya tu semua serentak waktunya. Mungkin kemaraunya nombor satu. Kemarau dahulu. Dah dalam kita tengah kemarau, tiba-tiba berlaku perang. Tengah berlaku perang, dah tengah perang, mukmin dah kena teruk-teruk semua. Begitu, Imam Mahdi keluar. Imam Mahdi keluar bermakna Imam Mahdi bukan belum takbir 3 tahun lagi. Kalau sudah kemaraunya sudah dahulu, kemarau sudah mungkin hanya tinggal berapa bulan saja lepas Mahdi keluar, Dajjal pula keluar. Habis Dajjal keluar, betul. Mahdi dah ada baru Dajjal keluar. Dan sebelum Dajjal 3 tahun kemarau, dan mungkin 3 tahun kemarau sudah advance sebelum Mahdi keluar, sebelum perang sekalipun. Jadi kita akan menghadapi Mahdi, kita akan hadapi perang dalam keadaan kemarau. Dah cukuplah maknanya dengan kemarau, dengan berlaku perang besar dan penganiayaan besar. Kemudian zaman Sayyidina Mahdi diuji dengan kesempitan. Dalam kemarau juga Dajjal keluar. Dah tengah sangat-sangat genting, Dajjal keluar. Wah, manakan tidak kita mengatakan nasib baik datang penyelamat ini. Nasib baik datang pembawa kesenangan ini. Nasib baik datang orang yang ada boleh buah fikiran begini. Amboi. Na'udzubillah min zalik. Jadi kemungkinan tidak semestinya satu. Kemungkinan ini dahulu. Kemudian overlap. Jadi tetap Dajjal akan keluar ketika Mahdi sudah ada. Maknanya Mahdi keluar dulu. Tetapi kemaraunya tidak mesti sesudah zaman Mahdi ataupun setelah Mahdi turun. Mungkin setelah Mahdi zahir. Mungkin awal-awal sudah boleh jadi kemarau. Awal-awal jadi boleh kemarau. Ini cakap kosong antara kita lah. Kalau lah. Ini kita jangka saja. Sebab dari zaman sahabat dah jangka. Kan tak boleh jangka. Kalau lah cuaca panas ini adalah kemarau yang membawa kepada itu. Bermakna lagi 3 tahun Dajjal keluar. Bermakna dalam tempoh kurang daripada 3 tahun, Imam Mahdi akan keluar. Bermakna dalam tempoh yang lebih kurang daripada itu akan berlaku huru-hara besar. Kalau ini kemarau yang akan membawa kepada kemarau itu. Kalau tidak, ya sudahlah. Lepas tu rupanya jangan-jangan kita congak-congak tunggu-tunggu kemarau. Jangan tengok makin kering ke, makin banyak hujan. Alhamdulillah banyak balik semula hujannya. Begitu gini maknanya belum waktunya. Kalau betul-betul kemaraunya kok makin drag, makin panjang, makin berlarutan, makin kurang air, makin tutup makin catu air sana, makin catu air sini. Jaga-jagalah. Kalau dah kemarau begitu semua, kalau kemarau begitu bermakna dalam 3 tahun selepas bermula kemarau itu Dajjal akan keluar. Bermakna sebelum 3 tahun akan keluar Imam Mahdi. Bermakna sebelum waktu yang Imam Mahdi keluar, waktu terdekat lagi adalah akan berlaku huru-hara besar, peperangan. Wallahu alam. Adakah kemarau ini kemarau yang dimaksudkan itu ataupun tidak? Wallahu alam. Pokoknya kita berjaga-jaga. Tetapi kita bilang kalau gitu senanglah kita monitor kemarau. Yang ada orang jangan kata kemarau lah. Dah perangnya pun, dah Dajjalnya keluar pun dia belum rasa, mesti belum lagi. Jadi masih belum lagi. Belum lagi lah ya, belum lagi. Takkanlah sikit-sikit Dajjal, sikit-sikit Dajjal. Dah perang, dah bergolak, orang mukmin dah tikam sama-sama mukmin sekalipun. Dia masih merasa belum lagi. Ini pasal kita nak tegakkan kebenaran. Ini pasal kita nak selamatkan orang ramai daripada teraniaya. Ini semua kita nak selamatkan orang daripada kebuluran dan kelaparan. Apalah semua yang kau relate dengan Dajjal punya cerita. Belum lagi. Ini peperangan pasal apa? Diorang nak rebutkan harta, nak rebutkan tanah. Kau tak tahu yang direbutkan imanmu. Ya. Kalau yang ada orang belum dari zaman sahabat, Rasulullah masih depan mata, mereka dah bimbangkan tentang Dajjal. Zaman kita dah ada orang nak siap-siapkan nak pelihara diri daripada fitnahnya. Tapi sayangnya apabila dah keluar sekalipun, masih ada juga golongan yang menafikan dan mengatakan belum, ini bukan waktu Dajjalnya. Belum, ini masih perkara biasa, ini kemarau biasa, ini lapar biasa, ini sakit biasa, ini begini. Ini semua kita boleh atasi ini. Allah, dia tak tahu rupanya semua tu dibayar untuk dapatkan, memperolehkan tu semua dengan iman dia. Ya.
Pada tahun pertama hujan akan kurang sepertiga dari biasa dan pada tahun kedua hujan akan kurang 2/3 dari biasa dan pada tahun ketiga hujan sama sekali tidak turun. Umat Islam ketika itu dilanda kelaparan dan kekeringan dan mereka ada hujan. Ya. Dan kemarau ni kemarau apa? Semua memang dari Allah. Semua memang dari Allah. Semua memang dari Allah. Namun Allah Subhanahu Wa Taala izin mereka untuk buat apa-apa. Mereka izin zahir kerosakan di bumi dan juga di lautan dengan perbuatan tangan manusia. Bermakna manusia boleh buat. Manusia boleh buat. Bima kasabat aydin nas, dengan apa yang dibuat oleh tangan manusia. Zahar al-fasad fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Zahirnya kerosakan atas muka bumi dan juga lautan adalah dengan perbuatan manusia. Sama ada mereka membuat kerosakan sehingga hakis semuanya, sehingga habis hutan-hutan, sehingga habis gunung ganang mereka ratakan jadi tak balance sistem dunia, ataupun memang sengaja mereka buat untuk timbulkan kerosakan. Pun harus juga ya. Makna tangan manusia Allah Ta'ala akan izinkan. Allah izinkan mereka gunakan alat-alat dalam alam ini semua prasarana untuk program mereka. Sampai nanti hujan dia pun boleh kontrol. Tempat dia ada hujan, tempat kita kemarau. Dia boleh turunkan hujan. Lagi apa dia boleh kontrol? Dia boleh kontrol hujan. Dia boleh kontrol apa lagi dia boleh kontrol? Macam-macam dia boleh kontrol. Hatta malaikat pun Allah Ta'ala izinkan dia pakai. Malaikat punya bicara pun dia minta bunyikan cakap malaikat biar manusia boleh dengar. Manusia boleh dengar. Hatta malaikat pun Allah Ta'ala izinkan dia pakai ya. Menjadi alat trik dia. Tapi jangan lupa, dia minta Allah beri. Tapi jaya tak akan Allah beri. Allah tetap ada program dan program dia masuk dalam program Allah. Ya. Ini kemarau sama ada memang kemarau dah memang fenomena alam biasa ataupun could be kemarau yang dibuat. Dihalakan hujan di satu tempat, ditahan hujan daripada tempat yang lain. Tak tahu dia ada teknologi itu ataupun tidak. Tapi pokoknya semua mereka boleh buat. Ya. Pokoknya semua boleh buat. Dan di baliknya itu semua Allah yang punya izin ya. Dan hujan tertahan ke hujan turun pun dengan izin Allah. Tetap dengan tadbiran malaikat Mikail. Bukan dengan mereka. Tetapi mereka minta Allah berikan. Mereka buat Allah Ta'ala izinkan. Tetapi semuanya itu sebetulnya kemarau itu pun kemanfaatan bagi orang mukmin. Mewah pun merupakan satu kemudaratan bagi diri mereka. Ya. Di saat itulah Dajjal akan muncul membawa ujian. Maka daerah mana yang percaya bahawa Dajjal itu adalah Tuhan, ia akan berkata kepada awan, hujanlah kamu di daerah ini. Dia boleh kontrol. Allah izin ya. Allah izin ya. Lalu hujan pun akan turun di bumi dan bumi pun menjadi subur di tempat dia ya. Ini dia punya kata, dia punya command. Sama ada command dengan perkataan, rasanya tidak. Command dengan perbuatan. Dia membuat satu teknologi yang boleh menurunkan hujan di tempat sini, kontrol hujan sebenarnya. Dia collect awan daripada sekalian angkasa, dia bawa ke tempat dia ada hujan, di tempat lain tak ada awan, maka tidak ada hujan. Manakala penduduk yang tidak percaya dengan ketuhanan Dajjal, mereka akan tetap berada dalam kelaparan. Walaupun sawah ladang mereka berhampiran dengan sawah ladang yang subur, yang dimiliki oleh orang-orang yang percaya dengan ketuhanan Dajjal. Percaya dalam peringkat awal bukan hanya dengan mengatakan, wahai Dajjal, engkaulah Tuhan ya. Bahkan dengan kau lupakan Allah Ta'ala saja, kau dah terkeluar. Kau tak bergantung dengan Allah Ta'ala. Kalau tak makan ini, macam mana? Matilah kita. Kalau kena gini, matilah kita. Kalau kena semua dia, kau rasa semua benda boleh bergorak sendiri. Kau tak ada percaya, kau diluput kau punya qada dan kadar semua adalah di tangan Allah Subhanahu Wa Taala. Kau rasa dia yang beri makan, dia yang beri obat, dia yang beri sihat. Kau tak gini aja kau mati, tak begini aja kau mati. Macam nyawa kau dia boleh pegang. Belumlah kau nak menyembah kepada dia, mempertuhankan dia sampai kau baca Dajjal Akbar, na'udzubillah. Instead of Allahu Akbar, na'udzubillah. Sebelum belum sampai tahap itu ya, dengan kau sudah memperkecilkan Rabbul Alamin saja, na'udzubillah, kau rasa macam tak mampu Tuhan nak provide engkau saja, itu saja dah boleh membawa kau keluar daripada Islam.
Maksud mempertuhankan Dajjal ialah kalau dengan kau tidak mempertuhankan Allah dengan mempertuhankan sebenarnya, kalau sampai boleh bawa keluar syahadatmu, gelincir syahadatmu, itu pun kau sudah mempertuhankan dia. Menggantikan sandaranmu kepada dia. Berapa banyak zaman sekarang. Kalau kau tak makan Panadol, matilah. Sebaik ada Panadol. Sebab itu anda hidup. Jangan lupa beli simpan Panadol. Jadi kalau anda sakit, dengan ada makan Panadol, anda akan sembuh daripada selesema. Panadol jadi penyelamat nyawa engkau. Astagfirullahaladzim. Panadol jadi penyelamat nyawa engkau. Hati-hati ya. Hati-hati semua begitu ya. Maka dia, yang mempertuhankan dia tidak mesti. Maka itu namanya tipu. Sampai akhir mereka rasa mereka masih mukmin tau. Sampai akhir mereka, kalau dia tahu dia kafir, dia kata anak. Sampai akhir hayat, mereka akan rasa bahawasanya mereka mukmin dan mereka mukmin yang betul sekali. Mereka rupanya selama ini kita salah konsep. Nama Tuhan boleh dilihat rupanya. Rupanya salah konsep. Rupanya nama Tuhan tu memang boleh turun ke bumi rupanya. Sebab dulu dekat langit. Tahanlah kita belajar sifat 20 tu Allah begini-begini. Rupanya kan kita dah nampak, ni kan betul Tuhan. Siapa yang boleh turunkan hujan? Kan hanya Allah. Dan dia boleh turunkan hujan, mana dia siapa? Tuhan dia. Allah, na'udzubillah. Pasal sebelum kau mengatakan dia Tuhan, kau sudah tidak mempertuhankan Allah Rabbul Alamin. Kau sudah tidak mempertuhankan Rabbul Alamin. Kau tidak umpamakan Allah. Segala keperluanmu kau punya menggantungkan kepada dia. Menggantungkan kepada selain daripada Allah. Maka tak susahlah kalau kau sudah tidak mempertuhankan Allah dengan sebenar-benar, mempersandarkan kepadanya, tak susah kalau kau nak mengikut yang lain. Faham? Bukan hanya bermakna mempertuhankan dia, terus sujud sembah pada dia. Bahkan pada ketika itu, mereka merasa mereka mukmin sebenar-benarnya. Mereka rasa mukmin yang sebenar-benarnya. Pada ketika itu, kalau jumpa sama orang tanya-tanya, orang tanya, what religion are you? What is your religion? Dia kata bilang, oh my religion is Dajjalin. No, dia akan bilang, still Muslimin. Dia masih sebut dia sebagai Muslim. Dia masih sebut dia sebagai Muslim. Oh, I'm a Muslim man. Oh, Habib, why can you eat this? Why can you do this? Oh, Islam is very flexible. Amboi. Begitu ya. Dia masih sebut dia Muslim lagi. Dia masih sangka dia Muslim. Walau dia sudah mempertuhankan Dajjal. Dan dia tak sedar. Itu sebenarnya yang tipu ya. Jangan ingat dia sebut Dajjal teruslah. Dia ngadap gambar Dajjal. Dia pakai taruh limau, taruh miswah. Wahai Tuhan Dajjal. Wahai Tuhan Dajjal. Oh, itu tak boleh, itu syirik, itu kafir. Tapi kau dah tak bergantung dengan Allah Ta'ala, kau takut dengan makhluk semua tu, jangan kau tunggulah, tak payah nak ngadap dan sembah dia begitu. Dengan kau tidak mempertuhankan Allah dengan sebenar-benarnya, terkeluarlah kau. Ya. Begitu pula halnya dengan keadaan binatang. Ekonomi, perdagangan dan segala sumber kehidupan, semuanya akan menjadi makmur, stabil, meningkat dan maju bagi orang-orang yang percaya dengan ketuhanan Dajjal. Bilang dia datang sebagai ahli politik yang pintar, sebagai ahli ekonomi yang pintar, sebagai ahli perubatan yang pintar. Anda dalam bahaya, anda dalam begini, ekonomi anda sedang teruk, anda sedang kebulur. Padahal yang dia cakap tu semuanya palsu belaka. Semuanya itu palsu belaka. Anda dalam kebulur, pada dalam orang Islam, anda perlukan makanan bersekian, paling tidak sekian goni beras, paling tidak sekian itu. Kita tengok, kita dah berlaku peperangan, akan berlaku perkara lebih hebat lagi. Baik anda cari kekayaan gini, kami ada solusi begini. Padahal ente punya lapar pun bohong. Pada kita yang nama lapar tu apa? Yang nama makan tu apa? Walau sekepal untuk beberapa hari, masih cukup lagi. Yang nama makan tu apa? Kita boleh puasa dari pagi sampai maghrib. Yang nama makan dan lapar tu macam mana? Sedang bakar boleh tak makan sampai 7 hari sekali. Yang nama makanan yang diperlukan hanya berapa kepal saja. Dan kita masih banyak, masih full meal lagi setiap hari semua. Tapi dia bilang anda dalam tahap kebuluran. Nanti anda kurang zat dan vitamin. Anda akan mati yang akan gini. Allah. Cari solusinya. Bukan makin kenyang, makin lapar, makin kebulur lagi. Cakapnya tu yang anda punya derita pun dia cakapnya palsu. Dia kasih penghuraiannya pun palsu juga. Palsu juga. Tapi anda punya iman dah habis. Nanti anda rasa tau, betul lah, ikut dia dapat mewah lah. Dapat beras, dapat ini semua. Betul lah cara ekonomi dia. Sekejap aja beras yang hampa, beras yang rosak. Sebab tak dirasui oleh Allah. Begitu ya. Ditipu oleh dia. Kerana tipu tak nama betul.
Sebaliknya, bagi mereka yang tidak mahu mengikutnya, mereka akan terus hidup dalam kekeringan, kemunduran dan kemerosotan. Underline, kekeringan, kemunduran dan kemerosotan, underline, adalah dengan kaca mata Dajjal. Kan kaca mata dan dengan nasihat Dajjal. Actual fact, belum kekeringan, belum kemunduran, belum kelaparan, belum kebuluran. Actual fact, sebetulnya kekeringan masih boleh tertahan. Kelaparan belum lagi sebetulnya, masih ada solusinya. Kemunduran, siapa bilang kita mundur? Ikut kayu ukur dia kita mundur. Tengok orang semua, negeri orang semua, paling-paling tidak semua ada masters, ada PhD. Negeri kamu hanya baca kitab yang tak ada apa makna. Semua ikut kayu ukur dia. Tengok kekeringan apa semua tu ikut kayu ukur. Dan orang yang tak pakai kayu ukur mukmin akan tengok betul lah kita kekeringan dan kita kemunduran. Dari sekarang jangan pakai kayu ukur dia. Jangan lakukan kayu ukur dia. Ikut kayu ukur dia, kita tak guna. Kita miskin, kita bodoh. Ikut kayu ukur kita, dari sekarang kau dah terbalik. Betulnya. Kita yang masih dalam mewah, Alhamdulillah. Kita yang dalam subur. Kita yang dapat kemanfaatan. Dan kau yang sebetulnya dalam kesengsaraan. Kalau ikut kayu ukur kita. Kalau ikut kayu ukur kita, dari sekarang, tak pada zaman itu. Dari sekarang aku dah pandang kau dalam kemerosotan, kemunduran, kejelekan, kepapaan, kerakusan. Dari sekarang aku dah pandang mukmin dalam sudut segala positif. Kalau orang tak pandang, hanya pandang dia saja, pandang dia dengan segala kemewahan dia semua. Salah tu ya. Dalam hal ini ada disebutkan dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, "Fayati 'alan nasi fayad'uuhum fayu'minuna bihi wa yastajibuna lahu fayamurus samaa fatumtir wal arda fatumbit fataruhu alaihim sarihatuhum atwala ma kanat zura fa asbaghahu duru'a wa ammadahu khawasir thumma ya'ti 'alal qaumi fayad'uhum fayarudduna alaihi qawlahu fayansarifu anhum wa yusbihuna mumhilin laisa biaidihim syai'un min amwalihim wa yamurru bil kharibah fayaqulu laha akhriji kunuzak fatatba'uhu kunuzuha kaya'asi bil nahl. Lalu Dajjal datang kepada suatu kaum dan mengajak mereka supaya beriman dengan ketuhanannya. Apabila mereka menerima semuanya, ia akan menyuruh awan menghujani mereka. Maka tanah pun akan subur dan menumbuhkan bermacam-macam tanam-tanaman dan binatang ternak. Mereka juga menjadi gemuk dan penuh berisi susunya. Manakala kaum lain yang tidak mahu mengikutinya dan tidak mahu mempercayainya sebagai Tuhan, mereka akan tetap berada dalam kesengsaraan. Taruh ya. Kesengsaraan tu, kesengsaraan dari kacamata mereka. Dan ini apabila disebutkan tentang hujan, makanan dan gemuk, Rasulullah sebutkan situasi pada zaman sahabat lah, ternak kambing dan begitu. Dan kau kiaskanlah dalam ekonomi sekarang ini. Dalam pasar raya tak ada kambing-kambing gemuk. Tapi penuh macam-macam makanan ada. Nanti pasar raya kita akan tak ada barang, hanya dua tiga kantong aja. Kadang-kadang kosong segala para-para di pasar raya kita. Ataupun ada pasar raya banyak barang tapi kita tak boleh masuk pasal kita bukan tidak ada dalam sertifikat beriman dengan dia. Allah. Begitu ya. Begitu. Dan ini tak mestinya satu daerah sana, satu daerah sana. Dalam satu daerah sendiri yang macam-macam yang setuju dengan dia boleh dapat, yang tak setuju dengan dia tak boleh dapat. Sebetulnya tak dapat pun tak kempunan. Pasal kita temahakkan dunia, jadi kita nakkan mesti nak dapat, ya. Hujan tidak turun di kawasan mereka, tanah mereka terus menjadi kering kontang
Tidak ada tanaman atau binatang ternak yang dapat dihasilkan. Dan apabila Dajjal melalui mana-mana kawasan atau kota yang telah roboh dan hancur, lalu ia berkata, keluarkanlah segala isi perutmu. Maka akan keluarlah segala simpanan dan tambang yang berharga yang ada di bawah tanah itu. Dan dengan segera mengikutnya, seperti rakyat lebah yang terbang mengikuti ke mana ketuanya terbang. Semua sihir belaka. Semua sihir belaka semuanya tu. Dan syaitan semua tu berlakon menjadi segala itu semua tu. Dan kita nampak semua harta benda. Padahal dia miskin papa kedana juga. Dia makhluk Allah Ta'ala. Dia hanya hidup 40 hari. Dia baru muncul, mana dia ada harta benda semua. Selama ni dia tersimpan, dia sembunyi. Mana dia mewah semua? Mewah tak masih dalam umat Islam. Tetapi yang dia bikin semua sihir belaka. Sihir belaka. Dan orang yang tamak dunia, kadang-kadang sihir belaka ataupun tipu daya belaka. Tapi orang tamak dunia akan nampak macam real. Orang tamak dunia akan nampak macam real. Tapi orang yang pandang Allah tu real akan pandang ini palsu. Ya. Dan ada pula diriwayatkan bahawa pendukung Dajjal akan memiliki segunung roti. Sedangkan orang-orang yang tidak percaya dengan ketuhanannya berada dalam kelaparan dan kefakiran. Segunung roti ini kau boleh pandanglah. Segunung roti dan sebesar mall. Segunung roti dan sebesar mall. Shopping center. Segunung roti dan sebesar bazar. Begitu ya. Bermaknanya dia ada kemewahan, segala apa dia nak semuanya tu ada. Wallahu a'lam bishawab. InsyaAllah akan kita sambung pada pertemuan yang akan datang.